Banyak soalan yang kita selalu dapat. Betul ke untuk mencegah kanser, untuk kesihatan usus kena buat detox? Ambil jom. Detox ni 7 hari clear semua. Jom kita tanya Dr. Hashim. Betul ke mitos? Yes, mitos. Mitos. Tak betul. Kononnya kalau nak buang air besar tu, kita keluarkan semua kerak-kerak. So, tak perlu sebab usus kita dah ada. Our bowel ni dah ada sistem dia akan bersihkan sendiri. Apa kita mesti tahu ialah organ dalaman kita semua self-cleansing. Self-cleansing. Jantung, rahim, usus, buah pinggang semua self-cleansing. Kita tak perlu masuk gosok-gosok, cuci-cuci, buang. Tak payah. Dok. Hashtag guilty. Itulah hashtag kan? Termakan. Betul. Jadi, daripada fikir tentang nak beli-beli benda-benda mahal-mahal ni untuk detox, kita lebih penting lagi kita utamakan screening ujian saringan. Tujuannya kita nak bawa kesedaran ni kepada semua orang supaya datang buat ujian kolonoskopi walaupun tidak ada simptom, ialah bila kita jumpa polip, kita perlu buang. Sebab kalau kita biar lama-lama, dalam berapa tahun boleh jadi kanser? Polip ni dia boleh grow and about 15% boleh grow dalam 3 to 5 years. Jadi kita ada ujian saringan ni dengan cara mencegah. Bila kita buang polip, kita boleh cegah daripada mendapat kanser usus. Yang ni lebih penting daripada detox. Itu betul. Okay, soalan fakta dan mitos yang seterusnya, dok-dok sekalian. Makan nenas dan juga betik boleh membantu menyembuhkan kanser. Keyword, menyembuh. Awak tak pernah dengar pun. Dia soalan daripada Facebook ni, dok. Awak, saya pun tak tahu. Dia ada keluar kat sini. Soalan popular ni, soalan cepat mas. Jawapannya adalah mitos. Buah-buahan yang saya syorkan kepada pesakit saya, makan buah-buahan yang segar, buah-buahan seperti nenas, betik, dan juga kalau makan oren tu, yang putih-putih kat luar tu kan. Oh, yang tu. Penting. Yang kita panggil bioflavonoids tu. Correct, correct. Itu semua fiber. Wow. Perkataan dia, bioflavonoids. Betul. Yang ni serat-serat. Serat-serat tu yang penting. Serat-serat. Oh, tu fiber juga eh. Exactly. Buah betik pun bila kita potong, buang biji aja. Lepas tu yang serat-serat putih-putih yang atas buah tu, makan. Yeah, exactly. So, back to the mitos tadi, okay, dia tak menyembuhkan, tapi kalau pesakit yang orang mengambil buah-buahan yang segar seperti tadi dan juga sayur-sayuran, bagus untuk melancarkan usus, pergerakan usus. Oh, bagi senang hadap. Betul. Kerana fiber tu, exactly. I see, so for digestion. Digestion, betul. Okay. Bukan menyembuhkan kanser, itu mitos. Tak menyembuhkan. Dia okay, bukan menyembuhkan, itu salah tu, salah. MB tu cakap dengan dia. Tapi tu salah. Betul tak boleh mengurangkan risiko dengan cara pemakanan sihat. Correct. Okey. Dengan pemakanan sihat bercampur dengan kita beriadah, exercise semua, kurangkan obesiti, mengurangkan risiko seseorang mendapatkan kanser. Next, fakta dan mitos punya question. Diorang bilang, diorang kata kanser ini lebih kerap jadi kepada lelaki daripada perempuan. Fakta ataupun mitos? Okey. Fakta. Fakta. Tapi sedikit saja beza. Minta maaf saya terbuka dengan tu buat maksudnya saya happy. Ada betul. Sebab that means adalah antara semua yang keluar kat sini ada satu fakta tu sikit, maksudnya. Tapi sikit. Dia punya beza dia, lelaki 53%, perempuan 46%. Oh, tak jauh. Tak jauh. Okay. It's equal, tapi lelaki lebih sikit daripada wanita. That's how serious. That's how serious. It's quite a lot. Patient. Dari segi apakah risiko kita seumur hayat kita untuk mendapat colorectal cancer, ialah lebih kurang 1 dalam 25 orang. Actually, 1 in 9. 1 in 9 dah. Dah naik lebih tinggi. Ya Allah. Cancer registry cakap berbaru ni kan. 1 in 10 male, 1 in 9 female. Memang jadi, kita kena meningkatkan kesedaran lah. Kena bagi lebih banyak awareness mengenai colorectal ni. Apa-apa pun, jumpa doktor nak.